Inilah panipurinya Syefa. Celok penuh-penuh. Rebus kentang 2 biji dan ketepikan. Untuk buat sos dia pula, 1 inci halia, 2 cili hijau, 1 genggam daun ketumbar, 1 genggam daun pudina, 1 sudu kecil serbuk cili, secubit serbuk lada hitam, 2 sudu kecil serbuk jintan putih, 3 sudu besar gula jageri, 2 sudu kecil cat masala, 2 cawan air asam jawa. Asam jawa tu kita ambil saiz lebih kurang lemon macam tu. Tambah lagi 2 cawan air sejuk, blend dia sampai dia fine dan tapis dia. Jangan lupa adjust garam secukup rasa, tambah sikit daun ketumbar dan cili padi untuk tambah kick dia lagi sikit lah. Dah siap dah, sekarang kentang pun dah lebih kurang sejuk sedikit. Kita lenyekkan dia, lepas tu kita tambah cat masala, serbuk jintan putih, serbuk cili, serbuk lada hitam sikit-sikit je untuk ambil rasa. Lepas tu kita tambah bawang merah, daun ketumbar, garam sedikit, campur dia sampai sebati. Inti kentang dah siap, dah boleh goreng puri dia. Saya beli kat online je, goreng dia sampai dia kembang dan terus angkat. Aduhai, jatuh dah pula. Semuanya dah siap, jangan lupa sediakan sikit mixture muruku halus tu. Kalau tak nak pun boleh je, kalau ada lagi cun lah. Inilah panipurinya Syefa. Tak pernah makan eh? Tak apalah, hari ni ada rezeki boleh rasa panipuri pula. Sana. Cik Asna. Apa ni, balik terawih ke apa? Balik terawih. Bawa apa pula tu? Bawa telefon untuk Alung. Ni Alung buat panipuri ni. Oh, ya Pernah ke? pernah makan tak? Tak pernah. Cik Pau tak pernah makan. Tak pernah makan, tapi pernah tengok dekat TikTok tu yang celup-celup. Oh, yang video viral yang celok penuh-penuh gitu. Lebih kurang sama. Cara makan dia simple je. Kita sekarang ambil, lepas tu bocorkan dia. Lepas tu dalamnya kita letak inti kentang. Okey, lepas tu ni pula tak muruku ni sikit. Macam ni cara makannya. Biar Alung makan dulu baru kau makan Okay. Ni celok penuh-penuh. Ni air asam ni memang masam, pedas, manis, masin semua ada. Terus masuk dalam mulut dah. Apa rasanya? Macam semua senyap pula. Sedap. Sedap. Dia masam-masam, pedas-pedas gitu. Manis-manis. Manis-manis.